Okay, hi guys, welcome back to my channel. So okay guys, macam korang tengok tadi, so tutorial untuk hari ni ialah Lamborghini Huracan, apa nama dia, macam tu lah. Okay, kereta ni tak silap aku nombor 88 guys. Okay, apapun thanks kepada korang yang dah tengok video ni ataupun like video ni. Okay, kepada korang yang baru jumpa video ni dan channel ni, korang kena subscribe dulu guys. Okay, okay, dekat sini first korang beli engine yang V12 6.0 ni, dan tekan set. Okay, kemudian korang buka Game Guardian, select proses car parking. Kemudian kat sini kita akan pakai code XA guys untuk HP dan grip. Okay, XA. Okay, kat sini kita akan search 612 HP dia, 612 new search, pakai float. Okay, edit kepada 712. Yes. Okay, lepas tu dia punya talk 1000 tu, 1000 new search, edit kepada 1395. Yes. Okay, sekarang kita buat dia punya RPM ni guys. Korang kena permanent dulu RPM ni . Aku ni dah permanent lah, 7000, edit kepada 0.01 guys. Yes. Okay, lepas tu korang beli balik engine V12 6.0 ni. Nah, dia akan jadi macam ni guys. Okay, alright. Lepas tu dia punya grip guys, korang buka Game Guardian. Sekejap . Lepas tu korang search 1.2, 1.2 new search, edit kepada 999. Yes. Okay, lepas tu korang beli balik all 20%. Okay, jadi macam ni. Dan dia punya fast gearbox ni korang just beli je 0.1. Okay, alright. Dah settle. Okay, sekarang dia punya gearbox. Okay, sekarang korang boleh copy aku punya final dan gear 2. Final 474, gear 2 474 juga, dan gear 7 kosong lah. Aku biasa buat kosong supaya habis game aku boleh stop kereta, boleh main lagi. Okay, korang buka Game Guardian, korang select model range. Untuk gearbox kita pakai code E guys. And tadi kita akan padam balik lah, tekan save. Lepas tu korang search ni line 6, new search, dan edit kepada 89.99. Yes. Okay, tarik gear 1. Okay, settle sekejap lah. Okay, macam ni je guys, mantul kali. Right, dan dia punya suspension guys. Okay, suspension ni cuma reset dan treble je naik sikit guys. Naik sikit je treble. Sekejap, aku tunjuk korang. Aku tengah reset kan. Okay, treble naik sikit je. Dia reset pun boleh, tapi dia punya dekat finishing tu dia sengit nanti guys. Korang kena naik sikit. Tentu. Okay, clear kan? Okay, dan dia punya COG pun COG tarik bawah guys. Reset, tarik bawah. Reset, tarik bawah. Bawah, tengah. Okay, alright, sekejap aku restart game dulu. Okay guys, kalau korang nak request apa-apa kereta pun, korang boleh komen kat bawah. Tapi ikut turn guys, aku akan buat satu-satu dulu. Yang terawal aku akan buat dulu, kemudian baru korang yang baru-baru komen ni. So ikut turn game guys. Alright, okay lah, jom kita test satu game. Menjadi tak medi. Sebelum terlupa, ni korang tengok aku punya dah permanent. Okay,
0.1. So korang tahu, yang belum buat tu korang kena buat dulu 0.1. Tapi pastikan dua-dua kereta tu standard, tak pernah beli engine lagi. Tu boleh buat lah. Kalau contoh kereta yang dah beli engine, dah pernah usik engine, korang reset, tak boleh rasanya. Sebab aku pun dah try banyak kali, tak boleh. Kena betul-betul standard dua-dua kereta, okay? Tak, sekejap aku masuk room cari apa untuk itu test lah, siapa kan. Sekejap guys, loading. Okay, kita masuk ke room. Sekejap aku tengok dulu siapa yang ada. Sekejap. Lawa siap yang fikir dia. Sekejap guys. Apa kata kita ajak dia nak tak? Nak ke? Okay, Wan Karau. Mantul lah MK dia, melecik awal. Alright, dia jalan gear 2 dan setting gear 1 guys. Nah, macam tu guys. Sabar-sabar. Okay, untuk korang repeat kan, pastikan kereta korang stabil dulu, okay? 4-4 tayar kat jalan, baru korang tekan repeat. Jangan dia tengah terbang korang tekan repeat, tercampak kereta korang. Okay, lepas tu korang jangan tekan minyak lagi, eh. Biar sekali je tekan minyak. Okay, macam ni kan, pastikan berhenti, baru tekan yes. Okay. Eh, padu ya, MK dia repeat, eh. Korang nak tak aku buat tutorial MK7 repeat? Kalau nak boleh komen kat bawah guys, aku akan cuba buat, okay? Baik juga MK ni, banyak kali boleh repeat tu. Macam ni kan, kamera tak nampak kan. Okay, korang perhatikan screen aku kan. Aku dah berhenti pun aku tekan yes. Ini pun hampir-hampir terciduk guys. Hampir-hampir. Okay. Oh, baik, eh. Kalau macam ni terus tekan yes lah, sebab dah tegak kan. Kalau yang tercampak jauh tu korang kena bagi masa sekejap sampai dia berhenti, berhenti lah. Kalau korang tak nampak kereta tu, korang pas tengok skrin korang, pastikan korang skrin korang tu tak bergerak. Tak bergerak tu maksudnya kereta tu dah stop lah. Okay. Berapa game guys korang, kalau korang kira tak? Aku tak kira lah game tadi. Okay lah, maintain lah 1.22, 1.23. Okay, contoh tercampak kan, korang tak nampak kereta kan. Okay, pastikan skrin korang berhenti macam ni, baru tekan yes. Sekejap. Lambat, eh. Macam mana dia buat? Okay. Macam tercampak ni kan, korang biar jap. Okay. Tengok aku cepat sangat tekan. Kalau lambat sikit boleh guys. Tak apa guys, ini boleh repeat guys. Korang tak payah keluar room pun, cuma masuk gear 7. Sekejap. Jalan je. Okay, korang masuk gear 7 kan. Korang tengok macam mana aku buat, eh. Gear 7. Alah, kalau terbalik macam ni tak boleh guys. Kalau dia tegak ni, kita boleh pergi balik. Sekejap, aku pergi dekat dia sekejap. Korang masuk gear 7, korang masuk gear 6. Okay, dia dah tegak macam ni. Dah okay, masuk gear 7 balik. Kalau boleh dah pergi kat dia, invite balik, boleh main lagi. Sekejap aku invite dia, eh. Alah, tak keluar lagi pada tu result tu. One. Oi, keluar weh, aku depan kau. Oi, keluar. Sekejap guys, aku cuba lagi.
Padu ni MK ni banyak kali beli DP ni. Haa tu, korang tengok eh. Haa tegak kan. Sedap ke main, tak payah keluar room pun. Engine damage hantam ke. Langgar ke. Nah. Okay macam tu guys, mantul. Eh, jom lah. Alah, nak ke tak nak? Nak ke tak nak? Jom lah repeat. Alamak, dia tak nak guys. Aduh. Eh, siapa pula kawal kereta aku ni? Aduh, macam-macam lah hacker ni. Siapa yang bawa ni? Awal betul. Orang tengah race. Kai, kau ajar Kai ni. Siapa eh main kontrol-kontrol kereta orang? Macam mana guys dia buat? Kalau korang tahu, korang boleh komen kat bawah tak? Macam mana dia boleh bawa kereta aku sedangkan aku tengah bawa? Okay, kalau korang tahu, korang boleh komen kat bawah. Aduh, macam-macam lah guys. Selalu kan takkan dia beli pakai duit tau lah. Tak mungkin lah dia beli pakai duit RM40 tu. Unlock kereta kan. Kakau lah. So okay lah guys, aku rasa sampai sini dulu tutorial untuk kali ni. Okay, jumpa lagi kita dekat video yang lain, hari yang lain, masa yang lain. Okay guys, apa pun thanks kepada korang yang dah tengok video ni. Okay, alright, jumpa lagi di lain hari dan video. Okay guys, thanks for watching guys, bye. Assalamualaikum.